Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panduan penggunaan aplikasi ERPH. Okey, di mana cikgu mempunyai app aplikasi ERPH yang cikgu boleh masukkan data-data ERPH masing-masing. Okey, ini adalah paparan dalam bentuk smartphone dan satu lagi dalam paparan kita panggil web browser yang boleh diakses menggunakan laptop ataupun PC. Paparannya besarlah. Okey. Dan ia memerlukan capaian internet. Okey. Kalau satu lagi dalam bentuk ni cikgu akan dapat pautan daripada guru ICT-nya. Apa yang cikgu kena buat? Cikgu klik pada pautan tu dan install pada smartphone cikgu. Kita klik install dan add ke home screen. Klik add. Okey, dia akan sync data ni. Klik OK. Ini daripada sahabat SK sahabat 4 eh. Klik OK. Dan paparannya akan dipaparkan. Macam mana kita nak buat pengisian? Nak buat ERPH, klik tambah app guru, klik tambah. Dan masukkan nama cikgu. Contohnya Felicia. Hari apa? Kita boleh pilih lah. Contohnya hari Isnin. Okey, Isnin. Okey, set, klik pada Isnin. Minggu ke berapa? Contoh kita boleh type kat sini. Contohnya 45, tick. Dan masa mula, ni masa yang dibekalkan. Contohnya kita mula pada pukul 8.10 hingga 9.10. Kemudian nama kelas, contohnya kelas A. Okey, subjek yang kita ajar, boleh type lah. Contohnya kita ajar matematik. Klik matematik dan pilih tahun. Okey, kita ada 1, 2, 3. Kita ajar 3A lah. Kemudian tema bidang, boleh pilih lah. Nombor operasi, statistik, perkaitan algebra dan sebagainya. Tema, kalau sama boleh klik siap. Ada. Kemudian tajuk kemahiran, dah kita boleh select lah. Yang mana kita boleh pilih. Contohnya pengurusan data, bergantung kepada kita lah. Kemudian pilih SK. Ni kita boleh pilih lagi lah. Contohnya kita nak 9.1. Kemudian SP 9.11. Kemudian kalau nak tambah SK2, SP2. Bila kita pilih SK2, dia akan keluar SP2. Dan kita boleh masukkan objektifnya di bahagian ni. Okay, nak cepat, saya klik je lah. Contohnya objektif yang pertama, nombor 1. Okey, objektif yang pertama, objektif yang kedua dan objektif yang ketiga. Okey, tu kalau kita nak masukkan. Okey, kemudian ringkasan aktiviti. Nombor 1 apa yang kita buat? Nombor 2, ni type ah, cikgu kena type di handphone ah. Nombor 3 dan nombor 4. Dah siap, pilih BBM, contoh eh, buku latihan murid. Kemudian EMK apa, patriotisma, nilai MUNI. Ni kita kena pilih lah drop down. Okey, kalau ada, kalau tak ada boleh tinggalkan, kosongkan. Boleh, tak perlu pilih semua lah. Tak perlu pilih semua, pilih je yang kita nak. Okey, contohnya dah habis, dah siap tu. Di bahagian pilih bahasa, cikgu kena pilih lah. Contohnya matematik, gunakan bahasa Melayu. Kalau bahasa Inggeris, klik pada bahasa Inggeris. Kalau pendidikan Islam, klik pada Jawi. Dan kalau bahasa Arab, kena pilih bahasa Arab lah. Okey, contohnya kita pilih BM, bahasa Melayu. Okey, dan ERPH kita ni disahkan oleh siapa? Kena pilih lah, guru besar ke, PKP ke, PKM. Kena pilih salah satu. Contohnya PKP, klik PKP dan kita klik button simpan. Okey, nama cikgu bila kita buat, dia akan auto keluar. Okey, jadi pada keesokan harinya, apa yang kita kena buat? Klik pada nama kita, minggu 45, hari Isnin. Kita buka dulu dan kita boleh salin semula ni. Contohnya kita salin RPH. Okey, ni kita ubahlah. Contohnya 25, set hari Selasa. Masih lagi minggu 45. Mungkin esok dah berubah masanya, pukul 9.40 hingga 10.10. Okey,
Nama kelas masih sama, matematik tahun masih sama. Okey, yang ni mungkin kita nak ubah SK-nya. SK ataupun SK sama SP je nak tambah. Tukar contohnya SK 9 juga. 9.2 pula. Okey, SP-nya 9.2.1. Okey, yang lain boleh tukarlah ni. Boleh edit. Semua boleh edit lah. Dah siap. Sama juga pilih dah auto ni, kalau kita nak tukar boleh tukar. Contohnya disahkan oleh siapa pula. Biasanya PKP lah. Dan kita klik simpan. Jadi dia akan ada untuk cikgu ada dua. Minggu 45 dah ada, Isnin, Selasa dan seterusnya. Okey. Itu untuk panduan guru lah. Kalau kita klik all, all dia akan keluar matematik. Dan kita boleh klik pada pautan ni. Boleh lihat ERPH kita yang kita dah buat tadi. Okey, saya besarkan sikit. Okey, dan kita boleh edit lah. Masih boleh edit ni. Aplikasi ni boleh di edit. Okey, contohnya kita nak edit. Back. Okey, kita nak edit. Kita klik pada hari Selasa ni. Contoh, kita klik button edit. Okey, hari Selasa, masa mula ni kita tak masukkan. Contohnya kita nak tukar pukul 11.10 hinggalah pukul 12.10. Okey, 12.10. Okey, bila kita simpan, dia akan berikan data baru kepada kita. Okey, itu adalah penggunaan butang edit. Boleh salin, boleh edit, boleh buka semula. Dia akan ambil masa untuk jana balik dalam tempoh 9 second. Okey, kita boleh lihat sama ada di bahagian buka ataupun dia ada pautan kat bawah ni. Klik pautan, sama juga. Dia akan open dalam Google Drive kita. Okey, tu adalah cara macam mana kita nak edit. Boleh edit data tadi. Kalau tadi tak ada yang masa mula. Sekarang ni bila kita edit dah ada lah masa mulanya. Boleh edit beberapa kali, tak ada masalah. Okey, sekarang ni maknanya dah siaplah ERPH cikgu untuk hari Isnin dan hari Selasa. Okey, kalau kita lihat dalam web sama lah. Kalau kita klik siap, kita lihat batal, kita tengok dalam web cikgu. Okey, kita refresh dulu. Dia lama tadi ya. Ni kita boleh access menggunakan kita boleh gunakan web browser. Sama juga. Dah ada Isnin, kita boleh klik all. Okey, hari Isnin, hari Selasa. Dan bila kita klik pada pautan, pautan ni dia akan open terus lah yang kita dah edit tadi. Okey, untuk tanda tangan pentadbir ni, pentadbir akan masuk lepas ni. Paparan untuk video tutorial yang kedua, pentadbir akan tanda tangan. Selepas pentadbir tanda tangan, dia akan adalah tanda tangan pentadbir dan catatan daripada pentadbir. Okey, sekian. Kita jumpa lagi dalam episod untuk fungsi pengesahan pentadbir. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.